Kementerian Kesihatan KKR menasihatkan orang ramai supaya peka dengan tahap kualiti udara di kawasan masing-masing dan mengambil langkah-langkah pencegahan. KKM dengan kerjasama agensi-agensi berkaitan juga akan terus memantau keadaan jerebu dan juga keadaan pesakit yang datang mendapatkan rawatan di klinik dan hospital KKM. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nor Hisham Abdullah, orang awam boleh mendapatkan langkah-langkah pencegahan bagi mengurangkan kesan kesihatan akibat jerebu menerusi laman sesawang KKM.